Boleh. Kita makan malam, makan petang ke makan malam ni? Kita makan malam atau makan petang? Makan apa bang ini bang? KFC. Oh, abang tengah makan. Boleh makan. KFC di rumah. Mau makan, mau makan. Lapornya. Mau lapar Mau makan Ini KFC lain kan? Tahu. Kotak lain. Sama je, mana ada kotak lain. Dia kotak lain kau ha? Alhamdulillah. Kau. Kita mau makan nih berada ni. Ni. Kau makan, kau makan. Ni makan minuman saya mana? Ni. Ini minuman saya. Tanya kau ni pasal. Ini K, ada huruf K depan Ha. Oh, tidak air. Air saya. Ingat ke M ha? Makan Ingat ke M ha? Makan kerana lapar Berputuk oi. Mana Pepsi minta air kok? Ini airnya Pepsi saja. Bosku belanja. Bosku belanja lah ni bosku. Buat amal. Ini bukan promosi ya, ini makan saja ini. Ini 100% makanan halal. Ayamnya mana tak ada? Oh, ayam pun ini kecil ni. Ayam ni kecil ni. Ini kena ambil ininya. Mana bijunya pasal? Saya buat burger diri. Tak ni Cuk bandar dia macam ni. Main dia pusang je, hayang je. Oh, Kuatok kan tu. no. Berapa hari datang? Ini masuk channel mah. Makan apa ini? Makan burger. Oh, sedap Boleh lah, pada tak ada. Itu sama ini. Okey, saya mau makan Makan